Benalor atau tujuh. Mula tisu agar tu pelan suku kan. Nadu. Nungje pronyal nol ya. Nungje pronyal nol. Jan. Nungar kan yang je pron. Nungje pron lagi aja tu. Apa tu? Nyai gua dah suar. Sembari mana? Jadi, dah ni tak siapa siapa pun tak siapa. Ini saja. Korporat. Baca lagi. Pas kau lagi jalan nak kau maklum je. Tadi kita kaget tu, kaget kaget mana? Tadi kita kaget, jauh susu mana? Se, ya, buat nak ni orang he? Mak agaknya kaget ni mesti dia. Tadi kita lawan, tadi kita cakap kaget, dah total, agar, kita agar, tadi kita agar, cakap, mana? Saya sarang garpu. Satu. Orang-orang mana ada nama garpu kan? Zam rasa mencuci cai. Zam sama sahih. Tapa. Dia maya bawit. Nong je bahasa nol ni. Alur ni ni dah lian. Alur je dah. Okey, oh, dah hula pun lasi lap ni, pun awal lap ni, jitu itu nak kalkai aja. Oh, but cuti lah, bukan dia cuma ini. Kau tu biar, tahu je lah. Manggil ni dulu bis ya. Pada sejari ni yang apa yang lupa lagi. Sadu tak? Sadu tak sen? Sadu je. Ini tak tak. Usah kita lagi. Kadang-kadang kadang tengok. Kalau katalah dah hasil yang di negara semar kita nak raya ni, jom. Hoi, agak. Oh, nak raya kaki. Oh, nak berulang kali ni nak apa nampu tu? Ya, agak yang. Manci dikal. Nak ada agak sih je. Ya, ada agak sih. Senyap. Ada agak sih. Dah dulu. Kalah biar sila. Hah. I, tuat tuat na. I. Kalau dah biasa, ini yang dah mungkin. Aje aja ya mak, cinta dia tu dia. Dia tu. Bukan lancar, takkan. Ah lancar, biru je alik. Pilih salik, tanya anak. Alik je nyaman dia tu. Macam apa? Ya. Anda dah puasa sih. Ini ada. Tidak pada lir panen puji tu. Okay. Tatal sangat. Cito das. Cito. Mesti mah pecak pecak aja. Unggah sah. Unggah sah. Kup sah tiap. Jarno ngaji tuan. Asalnya pandi aja. Sound pengajian lagi. Ah,
No, no, no.